Hello guys, panas hari ini sahabat semua, gempak apabila kebiadaban ya ketua ataupun ketua pemuda penerangan PAS di Gombak bersikap kurang ajar dan juga biadab karena membuat hinaan kepada istana khususnya yang di Pertuan Agung. Hari ini sahabat-sahabat semua, saya ingin kita memberi sedikit ya update berkaitan dengan perkara ini. Karena kebiadaban beliau ya hina yang di Pertuan Agung, Ketua Penerangan Pemuda PAS terima padah apabila disiasat oleh polis disebabkan penghinaan. Tiada otak di mana otaknya diletakkan, mungkin di lutut atau juga mungkin tertinggal di Laut Cina Selatan, sahabat-sahabat semua. Hari ini kita boleh melihat ya di mana-mana pimpinan-pimpinan utama daripada PAS begitu kebal, begitu ya begitu degil ya untuk mendengar arahan daripada istana maupun daripada Majlis Raja-Raja dan sebagainya. Mereka sanggup melanggar semua itu. Jadi seperti peribahasa mengatakan, di mana tumpahnya kuah kalau bukan ke nasi. Inilah ya perumpamaan yang sesuai diberikan gambaran kepada pimpinan-pimpinan PAS hari ini. Ya, Ketua Penerangan Pemuda PAS Gombak pula ya diarah ataupun disiasat ya polis memanggil beliau kerana ya membuat penghinaan terhadap yang di Pertuan Agung. Jadi sahabat-sahabat semua, saya mau teruskan untuk kita memberi update ini. Jadi sebelum itu, jangan lupa untuk terus support Orenopo Channel dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. Semari kita ikuti berita gempak hari ini. Ketua Penerangan Pemuda PAS Gombak, Sufi Kamari, yang didakwa merendah-rendahkan yang di Pertuan Agung dipanggil oleh polis hari ini. Ya, berikutan laporan polis yang dibuat oleh seorang aktivis media sosial, Najib Bakar, yang membuat laporan polis balas terhadap beliau. Sufi dalam satu kenyataan ataupun posting di media sosial beliau memaklumkan beliau dipanggil memberi keterangan di unit jenayah di 5 Bukit Aman. Katanya, saya telah memberikan kerjasama kepada pihak polis ya di Bukit Aman melalui pegawai penyiasat yang mengarahkan saya hadir memberi keterangan akan satu laporan polis terhadap saya mengenai ciapan saya di dalam laman Twitter pada November 2022, tulis katanya. Najib telah membuat laporan polis terhadap Sufi ekoran satu posting beliau di Twitternya pada 22 November yang lalu. Dalam posting yang dibuat itu, Sufi mempertikaikan peranan negara dalam perlantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai menteri yang ke-10. Itulah dia sahabat semua. Ya, kita boleh nampak ya pemuda-pemuda, ya, pemimpin-pemimpin utama, veteran-veteran di dalam kepimpinan PAS kini, ya mereka sudah ya begitu kurang ajar, lebih kurang begitu ataupun biadab ya, sehingga boleh mempersoalkan tindakan daripada yang di Pertuan Agung ya hanya kerana mereka tidak berpuas hati dengan keputusan yang telah pun dibuat untuk menubuhkan kerajaan perpaduan dan sekaligus Datuk Seri Anwar Ibrahim dilantik sebagai Perdana Menteri yang ke-10. Namun kerana mereka sendiri yang menolak daripada titah yang di Pertuan Agung untuk menubuhkan kerajaan dalam kerajaan perpaduan ini, ya kita boleh nampak pemimpin utama mereka sendiri, Lebai Hadi Awang dan juga Abakau Geng Saku Bersih, ya mereka sendiri yang menolak titah daripada yang di Pertuan Agung ini untuk membentuk sebuah kerajaan perpaduan. Tapi hari ini, selepas pula mereka menjadi pembangkang, inilah sifat kebengangan mereka. Kebebrokan terserlah di dalam setiap kepimpinan yang ada di dalam kepimpinan PAS dan juga Perikatan Nasional ini. Hari ini kita boleh nampak ya, Ketua Pemuda Penerangan PAS di Gombak ini dipanggil ke Bukit Aman untuk disoal siasat, untuk diambil keterangan berkaitan dengan posting beliau yang mana tidak berpuas hati ya dengan apa yang dilakukan keputusan daripada istana yang di Pertuan Agung dan juga Majlis Raja-Raja. Betapa menderhakannya mereka, betapa biadabnya tindakan mereka ini sahabat-sahabat semua. Memang satu yang tidak boleh dipakai. Mereka ingat mungkin dunia ini, Malaysia ini berada di tapak kaki mereka sehingga begitu biadabnya mereka mengeluarkan kata-kata seperti itu. Jadi sahabat semua, bagaimana pula dengan pandangan Anda? Adakah Anda bersetuju bahwa individu ini harus diambil tindakan segera kerana kebiadabannya menghina yang di Pertuan Agung? Jadi sahabat semua, Anda boleh berikan komen Anda
di dalam ruangan komen, tapi ingat, komen dengan cara berhemat. Sekali lagi, terima kasih dan izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, dua ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saya daripada Orang Depan Channel. Saya kita berjumpa lagi untuk info dan update yang seterusnya. Sekian, bye-bye.